أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله وبحمده السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله وبحمده السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن الله الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم عدد ما وسعه علم الله. الحمد لله والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وأصلح أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. فرج عن أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وارحم أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. وألف بين قلوب أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم لما تحب وترضاه. وافتح لنا فتوح العارفين بك بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillah, kembali berjumpa dengan saya Al-Faqir Ilallah Sultan Mujahidin dalam kajian Adab dan Akhlak Kesufian daripada kitab Al-Adabul Mardiyah li Saliki Tariqis Sufiyah karangan Sayyidil Imam Al-Arif Billah Muhammad bin Ahmad Al-Buzidi radhiyallahu ta'ala anhu. Wa nafa'ana Allah bi'ulumihi wa ulumi syuyukhihi wa syuyukhina wa jami'i awliya'illahi salihin fid dharain. Allahumma amin. Pada pagi yang penuh keberkatan ini kita akan membahas tentang satu tajuk yang menjelaskan tentang tidak menanggalkan pakaian kemuliaan seorang hamba sejati yang dipanggil dengan ada munazi'at tajrid. Seperti yang sedia kita ketahui bahwa setiap golongan daripada seluruh manusia mempunyai karakteristik atau mempunyai ciri-ciri tertentu. Ahli ibadah dalam Islam mempunyai mempunyai ciri-ciri tertentu, sama ada dalam berpakaian, demikian juga dalam bertingkah laku. Mereka mempunyai ciri-ciri tertentu. Demikian juga para pelajar mempunyai seragam pakaian, uniform. Demikian juga para aulia, para nabi dan rasul. Demikian juga bagi seorang yang menjalani perjalanan kesufian atau mengamalkan ilmu tasawuf, mereka pun mempunyai karakteristik atau mempunyai ciri-ciri tertentu yang membedakan antara gaya hidup mereka dengan gaya hidup orang lain. Tetapi dalam kesufian yang menjadi karakteristik atau menjadi ciri-ciri daripada seorang sufi itu bukan dilihat daripada pakaian, tetapi dilihat dari sifat-sifat dan dan cara hidup.
bukan dilihat atau dinilai daripada pakaian, sama ada baju, jubah ataupun kopiah, songkok kalau bahasa Indonesia, tetapi dinilai dari cara hidup, sederhana dan lain sebagainya. Nah, untuk lebih jelas, maka insya Allah kita akan mencoba untuk mencari tahu tentang apa sebenar pakaian kemuliaan yang dimiliki oleh para ahli tasawuf. Qala radhiyallahu ta'ala anhu wa nafa'ana Allahu bi'ulumihi wa 'ulumi syuyukhihi wa syuyukhina wa jami'i awliya'illahi shalihin fid dharain Allahumma amin. Wa min adabil murid, dan satu di antara adab seorang murid yang sebenar adalah alla yanzi'a anhu halatas siyadati allati hiya lubabul ibadah. Tidak menanggalkan daripadanya at-tajrid. At-tajrid maknanya pakaian-pakaian atau ciri-ciri kemuliaan yang melekat pada setiap hamba yang menjalani perjalanan kerohanian. Ketika mana seorang hamba ini sampai kepada kepimpinan yang merupakan intipati daripada ibadah, walaupun dia telah sampai kepada pimpinan tersebut, kepemimpinan tersebut, mereka tetap digalakkan untuk tetap mengekalkan beberapa ciri-ciri atau tanda-tanda kesufian pada diri mereka, bukan daripada pakaian, bukan daripada atribut kalau dalam bahasa Indonesia, ataupun dari gaya berkendaraan dan lain sebagainya. Akan tetapi yang dimaksud dengan mahkota kemuliaan di sini berkenaan dengan cara hidup, bersederhana dan lain sebagainya. Nah, ketika seorang hamba ini telah sampai pada kemuncak kerohanian, maka walaupun dia telah sampai kepada kemuliaan tersebut, akan tetapi mereka tidak dibenarkan untuk membuang 100% daripada tanda-tanda kesufian itu. Ya. Wa alatu arbabil ahwali min ahli al-ifadah, dan ini juga merupakan satu di antara wasilah atau alat yang digunakan oleh para ahli maqamat, dari orang-orang yang banyak mengambil faedah dan pengajaran. Ini tajridu libasul mulukil jami'ina bainal jazbi was suluk. Karena sungguhnya tajrid maknanya tajrid ini maknanya mengosongkan diri dari pengaruh-pengaruh dunia atau kesan-kesan dunia. Ini merupakan pakaian daripada raja-raja yang dimaksud dengan raja di sini bukan raja dunia, tetapi yang dimaksud di sini adalah raja kerohanian daripada para aulia. Terkadang-kadang para aulia atau pengetua para aulia ini dipanggil muluk, raja-raja. Tetapi kata raja-raja ini tak boleh kita fahami secara bahasa. Sebab kalau kita tengok dalam kamus, al-muluk itu maksudnya para raja dunia. Tetapi secara penggunaan terkadang al-muluk ini disematkan atau gelaran yang disematkan kepada raja-raja para aulia, raja para wali lah macam itu. Ya. Idh tajridu libasul mulukil jami'ina bainal jazbi was suluk. Karena sesungguhnya at-tajrid merupakan pakaian para raja-raja ya, dari golongan para aulia yang mencakup antara maqam jazab dan maqam suluk. Ya. Kita pahami dulu tentang istilah tajrid. Tajrid ini adalah satu istilah yang digunakan oleh para aulia untuk menggambarkan atau menjelaskan tentang satu keadaan di mana seorang hamba, walaupun tubuh badan mereka bersama makhluk, tetapi hati mereka senantiasa bersama Allah Subhanahu wa taala dan mengurangkan interaksi atau muamalah dengan manusia. Demikian juga dengan asbab, seperti yang pernah saya terangkan bahwa maqamul tajrid adalah maqam di mana seorang hamba fokus kepada ibadah saja tanpa adanya sebarang interaksi dengan kerja-kerja dunia yang sifatnya keduniaan. Contoh misal ahli tajrid, ahli zikir yang tidak bekerja di kilang, mungkin tidak bekerja di pertanian dan lain sebagainya. Dia setakat fokus kepada ibadah. Dan kebanyakan ahli tajrid ini mengembara. Dia akan mengembara, kalau zaman dahulu mengembara di padang pasir, seorang-seorang melatih diri, demikian juga bermujahadah dan menempah kalau dalam bahasa Indonesia maksudnya adalah melatih jiwa, bukan menempah maksudnya memesan kalau dalam bahasa Melayu. Kalau dalam bahasa Indonesia menempah itu maknanya melatih jiwa.
Ya, siang hari mereka berpuasa, berjalan kemanapun kaki itu ingin melangkah di padang pasir. Ya, itu maqamut tajrid, dan ini banyak dilakukan oleh wali-wali besar seperti mereka sebelum mereka sampai kepada kesempurnaan kewalian. Di antaranya adalah Al-Imamul Ghazali radhiyallahu ta'ala. Beliau berjalan daripada Irak sampai ke Madinah berjalan kaki seorang-seorang di padang pasir, sehingga di beberapa kota untuk mengambil ilmu, mengambil istifadah daripada para aulia yang ada di bandar-bandar tersebut. Kemudian beliau teruskan perjalanan tanpa ditemani oleh siapapun, hanya sebatas ditemani oleh tongkat kayu. Demikian juga dengan bekal makanan yang sekadar ada macam itu. Jadi mereka tidak bawa kereta, pada masa itu ada kereta, tak membawa harta benda dan lain sebagainya. Bukan macam kita. Pergi melancong tuh kalau boleh kita bawa semua, rumah kita, peti ais kita nak seronok dalam pelancongan kan. Walaupun sebenarnya melancong itu gambaran daripada kehidupan tajrid yang pernah dilakukan oleh para aulia. Tapi kita tak berani mempraktikkan atau mengamalkan apa yang mereka amalkan ketika mana mereka melancong. Kalau zaman dahulu para aulia melancong atau bermusafir itu kan hanya sekadar membawa pakaian beberapa pasang sahaja. Ada yang setakat membawa 2 pasang, ada yang membawa 1 pasang saja yang melekat pada tubuh badan, yang satu ya, dan satu lagi untuk persediaan kalau sekiranya pakaian mereka kotor, lalu kemudian mereka tukar dengan atau ganti dengan yang bersih. Kalau kita kan pergi melancong itu kalau boleh semua pakaian-pakaian mahal kita bawa. Terkadang ada orang yang pergi melancong dekat aja pun ke Indonesia misalnya, saya pernah tengok tuh 2 beg besar dia bawa pakaian. Indonesia dekat aja, Jakarta ya 1,5 jam dah sampai dah. Di sana pun banyak baju-baju kan. Ya kalau nak beli yang murah-murah banyak. Tapi dia tak puas hati, kena bawa juga 2 beg. Balik daripada Indonesia bertambah beg dia menjadi 3 atau 4. Nah, ini pelancongan yang tidak mengikut sunnah. Kalau zaman dahulu seseorang pergi melancong dengan tujuan untuk melatih kesabaran, melatih tawakal, melatih kedisiplinan, melatih ketabahan, mereka hanya membawa beberapa helai pakaian saja dan juga membawa perbekalan duit seadanya. Nak melatih kesabaran tuh. Tapi kita pergi melancong memang untuk pergi berlalai-lalai, berleha-leha, ya kan? Tetap sama istilah kita, sama apa yang kita lakukan, pergi melancong atau bermusafir, tapi cara yang kita guna itu berbeza dengan para aulia zaman dahulu. Dan melancong ini merupakan satu sunnatullah, ya, satu sunnah baginda sallallahu alaihi wasallam. Kita selalu lakukan, tetapi dengan cara yang berbeza. Dan untuk mengetahui adakah seorang sahabat itu adalah sahabat yang sebenar, ajak dia pergi melancong. Akan nampaklah perangai dan keikhlasan, adakah dia betul-betul ikhlas menjadi sahabat kita atau setakat berlakon saja. Ya, selalunya kita pergi melancong itu mementingkan diri sendiri, angkat beg sendiri, ya kan? Beli makanan untuk diri kita sendiri, sebab kita risau kalau kita belanja kawan, takut-takut duit kita habis sebelum kita balik kampung. Nah, disitulah kesejatian dari persahabatan itu akan diuji oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Kalau ada orang yang bersahabat bertahun-tahun tetapi belum pernah melakukan perjalanan jauh bersama-sama, maka boleh dipastikan bahwa persahabatan itu belum lagi kukuh. Kata para ulama macam itu. Kalau ingin mengetahui sahabat sejati, ajak dia pergi bermusafir, akan nampak sifat-sifat sebenar. Demikian juga ketulusan ataupun keikhlasan dia dalam bersahabat dengan kita. Nah, tajrid ini merupakan pakaian bagi para aulia yang hebat-hebat, yang menghimpun antara jazab dan suluk. Para wali-wali besar ini telah menghimpun antara jazab dan suluk. Yang pertama adalah jazab. Jazab ini adalah satu keadaan di mana seorang hamba terus dibawa oleh Allah Subhanahu wa ta'ala ke hadrahnya tanpa melalui proses. Tanpa melalui proses, terus datang kepada Allah, Allah yang bawa. Seperti mana para nabi dan rasul. Para nabi dan rasul itu sampai kepada maqam kenabian dan kerasulan bukan melalui ibadah, bukan melalui latihan, bukan melalui perjalanan kerohanian, tetapi memang melalui istifa atau jazab. Allah yang terus bagi ya kenabian dan kerasulan.
Di kalangan para aulia juga ada yang macam itu. Ya. Tetapi untuk membedakan antara seorang yang majzub atau orang gila, kata para ulama, seseorang yang majzub adalah seorang yang ditarik oleh Allah Subhanahu wa taala untuk terus dekat dan hampir kepadanya tanpa melalui proses ibadah dan pencarian. Ya. Kalau kita tengok secara zahir, tak ada perbedaan antara seorang majzub dengan orang gila. Dan orang yang sedang majzub ini tingkah laku dan cara hidup dia tidak normal. Ya, mungkin dia tidak menutup aurat, atau mungkin dia akan bertingkah laku seperti orang gila, menjerit-jerit, datang ke kedai-kedai, terkadang bukan meminta tetapi terus mengambil barang apa yang ada di kedai itu. Selalunya macam itu. Terkadang juga tidur di tepi jalan, ya, tidur di depan kedai orang, pakaian pun tidak terurus, ya kan? Makanan pun juga terkadang baki-baki daripada makanan orang lain, itulah yang dia makan. Nampak secara zahir macam orang gila. Ya. Kecuali para nabi dan rasul. Kalau para nabi dan rasul ini walaupun melalui proses istighfar, tetapi dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala zahir dan batin para rasul. Adapun dari golongan sebahagian daripada golongan para aulia, ketika mana mereka berada pada maqam jazab tanpa bimbingan seorang mursyid, tak ada bimbingan, tak ada mursyid yang membimbing dia, maka kehidupan dia tidak normal. Dan wali-wali majzub ini ramai di Mesir, ramai, demikian juga di Yaman juga ramai, di Lombok pun juga ramai, tempat saya mengaji dulu. Di Lombok itu ada seorang syekh, ya, yang majzub, wali-wali besar juga, seorang wali besar juga, yang majzub, yang dipanggil Syekh atau Tuan Guru Ahmad Tretetet. Nama pun pelai kan, Ahmad Tretetet. Kenapa dipanggil Tretetet? Tretetet itu bunyi tasbih dia. Kalau dia bertasbih macam itu. Kalau kita kan bertasbih satu-satu kan. Kalau dia tak terus, ya 10-20 dia tarik. Sehingga masyarakat bagi gelaran kepada beliau Tuan Guru Ahmad Tretetet. Dan beliau ini adalah seorang yang majzub. Seorang majzub. Kerja beliau tiap-tiap hari pusing-pusing kampung, ya, datang ke kedai ambil barang. Tapi sebelum ambil barang itu saja dia tanya, halal ke haram? Ya, bila mana tuan kedai cakap haram, dia tak ambil. Lalu kemudian dia keluar daripada kedai itu. Mungkin dalam beberapa hari atau beberapa minggu, selalunya kedai itu akan mengalami musibah, sama ada kebakaran ataupun kedai itu kena dirampok. Barang-barang yang ada di dalam itu diambil oleh pencuri macam itu. Jadi masyarakat yang telah paham bahwa Syekh atau Tuan Guru Ahmad Tretetet ini seorang wali yang tidak akan meminta atau mengambil barang kecuali akan dibagikan kepada fakir miskin, maka setiap atau bila mana beliau masuk dalam kedai lalu meminta barang kepada tuan kedai, mesti dia bagi, sebab dia takut juga kan, ya, akan berlaku perkara-perkara yang tidak diinginkan pada kedai dia. Nah, beliau ini kalau sholat, Masya Allah, macam orang gila lah, ya. Kalau beliau baca Al-Quran itu sholat zuhur, selalunya kita sholat zuhur setakat 7-8 menit lah kan. Kalau beliau sholat zuhur itu Masya Allah sampai berjam-jam, sebab tenggelam dalam rasa rindu kepada Allah dalam keadaan majzub, ya. Dan beliau adalah Tuan Guru hebat, luar biasa, ya, walaupun tingkah laku beliau macam orang gila, tapi beliau suka menolong. Nah, untuk membedakan antara orang yang sedang majzub dengan orang gila, kata para ulama, orang yang majzub adalah orang atau seseorang yang pada mulanya sebenarnya dia ada asas pemahaman tentang ilmu agama, ya kan? Ya, ada ilmu lah. Mula-mula mungkin dia mondok, ya, 1-2 tahun ilmu dia dah oke dah, ilmu agama dia, asas ilmu agama dia dah oke. Kemudian dia menghilang. Dia menghilang ini tak bagi tahu kepada siapapun. Dia menghilang, mengasingkan diri, mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala tanpa bimbingan seorang mursyid. Setelah 1-2 tahun dia muncul macam orang gila, ya. Bila mana tingkah laku dia macam orang gila, tetapi dimulakan dengan adanya keadaan di mana dia pernah belajar dan mendalami agama, maka boleh dipastikan bahwa orang tersebut, ya, adalah majzub. Orang majzub, maknanya seorang wali, tapi wali majzub aqamus suluk. Seorang wali sempurna mesti 2 benda ini ada pada diri dia. Hati dia senantiasa hanya bersama Allah, manakala, ya, jasad dia
seimbang dalam bertaamul bersama manusia. Ya, setelah melalui proses tarbiyah di bawah bimbingan seorang mursyid. Nah, dan orang seperti inilah yang layak dan boleh menjadi mursyid. Adapun seseorang yang mohon maaf tadi ada sedikit gangguan. Nah, lupa dah. Ya, seorang wali yang sempurna adalah seorang yang dalam diri dia terhimpun dua maqam. Yang pertama adalah maqamul jazbah atau jazab. Yang kedua adalah suluk. Ya. Apa yang dimaksud dengan jazab? Jazab adalah ketertarikan hati hanya kepada Allah. Seorang wali mursyid macam itu, hati dia senantiasa bersama Allah Subhanahu wa taala, manakala tubuh badan dia berinteraksi dengan makhluk dengan cara yang beradab, dengan cara yang seimbang. Dia mampu menunaikan hak-hak dia sebagai seorang makhluk kepada makhluk yang lain, manakala hati dia hanya senantiasa bergantung kepada Allah Subhanahu wa taala, mengingati Allah Subhanahu wa taala. Ya, setelah melalui proses tarbiyah atau ditarbiyah oleh seorang mursyid yang juga mempunyai kesempurnaan maqamul jazbah dan maqamus suluk. Orang seperti inilah yang layak menjadi mursyid ketika mana dia telah sampai kepada kesempurnaan. Adapun seseorang yang setakat berada di maqamus suluk ataupun maqamul jazbah, maqam ini maka tak boleh dan tak dibenarkan menjadi seorang mursyid. Fa in hakama alaihi al-haqq subhanahu wa ta'ala bi tarkiha falyatruk alaihi minha syai'an kay yatamayyaza bi halihi syarif. Bila mana Allah Subhanahu wa taala menetapkan ke atas dirinya untuk meninggalkan sedikit demi sedikit atau meninggalkan tanda-tanda tersebut, maka hendaklah dia meninggalkannya sedikit demi sedikit untuk membezakan antara dia dengan orang lain dalam maqam kemuliaannya. Seperti itu. Nah, jadi seseorang ketika sedang melakukan perjalanan kerohanian menuju kepada Allah Subhanahu wa taala dan dia berada di maqamut tajrid, maka hal keadaan dia adalah bertingkah laku atau menggunakan gaya hidup yang sangat sederhana, yang cukup sederhana. Makanan dia tidak akan makan makanan yang sedap, pakaian pun dia tidak akan menggunakan pakaian yang baik ataupun yang cantik. Dia akan menggunakan pakaian yang muraqqa'at. Muraqqa'at maknanya penuh tampalan-tampalan. Itu pada permulaan aja. Demikian juga minuman, dia tidak akan minum minuman yang sejuk dan manis, dia akan minum minuman biasa untuk melatih diri pada mulanya macam itu. Ya. Tetapi bila mana dia telah sampai kepada kesempurnaan, ya, sampai kepada kesempurnaan tauhid, maka barulah dia dibenarkan untuk menanggalkan sedikit demi sedikit, tetapi bukan semua, sedikit demi sedikit daripada tanda-tanda atau cara hidup yang pernah melekat pada dirinya. Ya, bila mana dia telah sempurna pada maqamut tauhid, barulah dia dibenarkan untuk minum minuman yang sejuk, yang manis. Ya. Demikian juga makan makanan yang sedap, tidur di atas tilam yang empuk. Ya kan? Demikian juga menggunakan pakaian yang baik dan bagus. Ya, sebab bila mana dia menggunakan pakaian yang mewah dan baik dalam keadaan dia masih berada dalam perjalanan kerohanian atau dalam keadaan dia masih lemah, iman dia, ma'rifah dia masih lemah, maka dia akan semakin berpaling daripada Allah Subhanahu wa taala, dipengaruhi oleh pakaian dan makanan ataupun minuman yang ada di hadapannya. Tapi bila mana dia telah sampai kepada Allah, sampai kepada kesempurnaan tauhid dan ma'rifat, semewah dan semahal apapun pakaian yang dia gunakan, hati dia tidak akan pernah berpaling kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab bila mana hati ini telah 100% bertumpu kepada Allah, bergantung kepada Allah Subhanahu wa taala, dia tidak akan memandang kepada dunia. Wa halatul faqiri wa alatuhu al-muraqqa'ah was-sibhatu wal-'asa wan-na'lani wa tahriful kalami 'inda mulaqatil 'awam li'alla yamlikunahu. Adapun perhiasan seorang fakir atau seorang yang sedang melakukan perjalanan kerohanian menuju kepada Allah Subhanahu wa taala adalah al-muraqqa'ah. Al-muraqqa'ah maksudnya pakaian yang bertambal-tambal. Itu pakaian seorang fakir. Fakir yang dimaksud dalam tasawuf bukan fakir tak ada duit, tetapi seorang yang sedang mencari redha Allah, mencari cinta Allah Subhanahu wa taala. Satu di antara tanda mereka adalah menggunakan pakaian yang bertambal-tambal. Seperti mana yang pernah
digunakan oleh Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu taala anhu. Walaupun beliau seorang khalifah dan beliau sebenarnya mempunyai diberi peruntukan daripada baitul mal kaum muslimin, ya, daripada harta benda, tapi beliau tak ambil kecuali setakat untuk makan dan minum anak istri beliau sekedarnya. Beliau tak ambil semua, ya. Adapun baki daripada gaji beliau bagi kepada kaum muslimin. Dan beliau pun menggunakan pakaian Sayyidina Umar itu dua aja. Yang pertama adalah pakaian yang melekat pada tubuh badan beliau, dan yang kedua adalah pakaian perang, baju besi. Ya, bukan 3, bukan 4, apatah lagi 2 almari. Beliau 2 aja. Ya, sehari-hari beliau gunalah 1 baju. Bila mana pakaian itu kotor, maka beliau akan basuh di sungai. Ya, dan beliau tunggu pakaian itu kering sambil merendamkan diri di sungai untuk menutup aurat beliau. Bila mana pakaian itu telah pun kering, barulah beliau guna dan beliau gunakan untuk sholat dan lain sebagainya. Ya, kalau kita kan masya Allah, ya, terkadang satu hari kita ganti baju, tukar baju, ya 3-4 kali. Ada orang yang macam itu mubazir sunnah. Ya. Adapun cara sunnah yang diajarkan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam, ya jangan kita tukar baju kecuali bila mana baju itu telah kotor. Sebab setiap baju yang bersih itu kita mempunyai hak, mempunyai kewajiban ke atas baju itu. Nah, ini kita kena paham nih. Kehidupan sufi atau ahli tasawuf macam itu. Setiap baju yang bersih yang telah kita guna, kita mempunyai kewajiban ke atas baju itu. Apa kewajiban kita? Kita guna untuk beribadah selagi dia masih bersih. Ya, selagi masih bersih dan tidak berbau. Adapun bila mana pakaian itu masih bersih setelah kita gunakan, lalu kita basuh, maknanya kita telah kita tidak menunaikan kewajiban kita dengan sebenar-benar ke atas baju itu. Terkadang ada orang yang guna baju baru setakat sejam 2 jam melekat pada tubuh badan dia, belum kotor lagi sebenarnya, tak kena peluh lagi kan, terus dia tanggalkan, dia tukar dengan baju yang lain pula, lalu dia basuh. Itu sebenarnya adalah cara yang tidak pernah diajarkan oleh Islam. Adapun cara Islam, kita guna baju itu kita guna sampai betul-betul kotor lah, kotor dan tak layak untuk kita gunakan untuk beribadah, baru kita tukar. Ya. Sebab kita mempunyai kewajiban ke atas setiap nikmat yang Allah bagi kepada kita. Kewajiban kita adalah kita gunakan untuk beribadah dengan tujuan bersyukur. Ya kan? Itu yang diajarkan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam. Nah, pakaian muraqa'at atau pakaian yang bertambal-tambal ini merupakan satu di antara ciri khas, ya, para sufi di zaman dahulu, yang membedakan antara seorang sufi dan seorang ulama. Itu zaman dahulu. Kalau zaman sekarang jangan pula kita mentang-mentang nak ikut gaya hidup sufi zaman dahulu, kita juga saja pergi ke bandar. Kita cari pakaian yang kotor, yang second itu, lalu kemudian kita tambal-tambal misal dengan kain-kain yang lain, lalu kita guna pergi sholat berjamaah di masjid. Akan menimbulkan fitnah sebab zaman telah berubah. Adab, kebiasaan, tradisi yang berlaku pada salafun as-saleh zaman dahulu tidak semuanya boleh kita gunakan zaman sekarang. Sebab sekarang kan zaman modern. Kalau kita menggunakan pakaian-pakaian macam itu akan menimbulkan fitnah, ya kan? Dan bila mana kita lah yang menjadi sebab timbulnya fitnah, maknanya kita lah yang berdosa, bukan orang yang menilai kita, ya kan? Sebab kita yang menjadi punca daripada timbulnya fitnah. Kalau zaman dahulu orang menggunakan pakaian yang bertambal-tambal itu biasa, sebagai ciri khas atau tanda yang dia ini sedang mendalami ilmu tasawuf, sedang mengamalkan ilmu tasawuf. Kalau zaman sekarang kita guna macam itu, akan menjadikan fitnah, ya, masyarakat akan memandang buruk kepada ilmu tasawuf. Zaman dahulu orang yang menggunakan pakaian macam itu adalah pakaian kemewahan, pakaian kehormatan. Masyarakat akan menghormati mereka. Masya Allah, inilah seorang sufi, tengok daripada baju mereka, ya. Kalau sekarang kita guna macam itu, orang akan menghina dan mencaci kita, membuli kita. Jadi kita kena paham tentang perubahan-perubahan hukum yang berlaku disebabkan karena perubahan zaman, demikian juga perubahan, ya, keadaan, keperluan dan lain sebagainya. Seperti mana yang telah disebutkan oleh para ulama dalam usulul fiqh, al-hukmu yaduru ma'illatihi wujudan wa adama. Hukum itu akan senantiasa bertukar mengikut illat, mengikut asbab hukum. Zaman dahulu menggunakan pakaian yang bertambal-tambal itu adalah suatu kemuliaan. Kalau zaman sekarang, ya, dikira sebagai sesuatu yang hina,
yang tidak bernilai. Oleh sebab itu jangan kita guna. Sekarang ini seorang sufi kena guna pakaian yang sesuai dengan modern, ya kan? Kalau sekarang di Malaysia kita selalunya ahli ibadah itu atau ahli surau, ya, menggunakan jubah. Sufi guna jubah. Kalau sekiranya di suatu tempat jubah itu dikira sebagai pakaian yang pelik, jangan guna jubah. Kita kena guna pakaian yang sesuai dengan masyarakat kita, ya kan? Kalau di Malaysia ini ada beberapa pakaian yang boleh kita pilih. Sebagai lelaki boleh guna jubah, boleh guna baju Melayu istilahnya. Tapi kalau kita di Malaysia, berada di Malaysia, lalu kemudian kita menggunakan pakaian ala Afrika, orang-orang Afrika menggunakan jubah, tetapi jubah yang besar itu kan, sudahlah jubah besar, lepas itu pula color dia bercampur-campur, merah, kuning, hijau, satu jubah tapi banyak sangat color dia. Itu akan menimbulkan fitnah. Ya, Islam itu adalah agama yang salihul likulli zamanin wa makan, akan senantiasa mampu menyesuaikan diri dengan zaman dan keadaan. Itulah kecantikan Islam. Dan dalam tasawuf juga kita diajarkan untuk menyesuaikan diri dengan keadaan. Jangan mentang-mentang kita ini ahli tasawuf, yang selalunya pada zaman dahulu ahli tasawuf itu mengalungkan tasbih 1000, ya kan? Zaman dahulu biasa orang mengamalkan tasawuf itu mengalungkan tasbih yang jumlah dia 1000 biji di leher. Kita pula nak guna cara itu zaman sekarang. Pergi ke shopping mall, letak tasbih yang 1000 itu, lalu bertasbih, subhanallah. Orang akan menghina kita, ya kan? Menimbulkan fitnah. Kalau zaman dahulu itu adalah kemuliaan, zaman sekarang itu adalah sesuatu yang dipandang hina. Jangan kita buat. Wasibhah, demikian juga ya, menggunakan tasbih. Menggunakan tasbih ini pun kita kena sesuaikan dengan zaman. Kalau zaman dahulu orang menggunakan tasbih kemanapun dia dimanapun dia berada, menggunakan tasbih yang 100, tak ada masalah. Kalau sekarang kita membawa tasbih ke shopping mall, ke mall misalkan, menggunakan tasbih yang 100 saja kita huraikan ke belakang, subhanallah, akan menimbulkan fitnah. Alhamdulillah sekarang tidak ada tasbih alternatif. Ya, tasbih sini yang ditekan itu. Nah, itulah yang kita guna. Jangan kita guna tasbih yang 1000 di hadapan orang ramai. Ya, sebab sekarang nih orang menggunakan 1000 pula 100. Sebab sekarang ini kita membawa tasbih, apatah lagi sambil bertasbih, sambil berzikir menggunakan tasbih di shopping mall misal, orang anggap itu adalah perkara yang pelik. Nah, untuk menutup fitnah, maka tetap kita berzikir. Jangan pula dengan alasan itu kita tak berzikir. Ustaz, saya tak payahlah berzikir di mall. Sebab apa? Saya selalunya berzikir ini guna tasbih, Ustaz. Kalau saya bawa tasbih saya, apatah lagi yang mahal itu, orang akan menilai miringlah kepada saya. Tak apalah, saya tak payah bertasbih. Salah juga lah, tak betul juga. Tetap kita bertasbih, tetap kita berzikir, tapi menggunakan cara yang lain. Ya, sekarang kan ada tasbih digital itu kan. Itulah yang kita guna. Allah, Masya Allah. Allah Subhanahu Wa Taala bagi ilham kepada manusia untuk mencipta alat-alat, ya, beribadah mengikut zaman. Kalau zaman dahulu orang tak terpikir tasbih digital itu tak ada. Ya, sekarang sebab zaman modern, maka Allah Subhanahu Wa Taala juga bagi dia ilham kepada manusia untuk mencipta alat-alat yang boleh kita guna untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala, yang fungsi dia sama dengan alat-alat zaman dahulu, tetapi bentuk dia berbeza. Nah, itulah keindahan dan kecantikan Islam yang mampu menyesuaikan diri dengan zaman. Ya. Kalau zaman dahulu, terkadang ada di antara para wali, para aulia zaman dahulu, tasbih dia bukan terikat menjadi satu, tapi macam biji gulit. Dia letak dalam satu tempat, diambil satu persatu. Subhanallah, subhanallah, Allah, Allah. Tidak terungkai menjadi satu. Kalau zaman sekarang kan, ya, terungkai menjadi satu. Ya. Demikian juga wal asa. Satu di antara pakaian atau tanda-tanda seorang ahli tasawuf adalah menggunakan tongkat. Zaman dahulu, kalau sekarang jangan guna tongkat, akan menimbulkan fitnah. Ya, kita yang masih muda misalkan berumur 20-30 tahun mengamalkan tasawuf, jangan kita gunakan tongkat. Walaupun zaman dahulu setiap orang yang mengamalkan tasawuf selalunya membawa tongkat sebagai tanda bahwa dia itu adalah seorang pengembara. Tongkat itu adalah adalah simbol pengembaraan. Nah, zaman dahulu mengembara di padang pasir. Kalau sekarang kita mengembara di mall, kita guna tongkat, menjadi
menjadi fitnah lah kan. Jangan menggunakan tongkat kecuali para ulama-ulama yang telah berumur, ya, macam para habaib daripada Yaman. Mereka telah berumur dan ulama senior, boleh menggunakan tongkat. Ya, kalau zaman dahulu yang menggunakan tongkat itu bukan setakat ulama yang berumur tua, ya, malah budak-budak kecil yang berumur belasan tahun, bila mana mereka telah masuk ke dalam pentarbiyahan ilmu tasawuf, maka mereka dah menggunakan tongkat sebagai simbol pengembaraan mencari cinta dan redha Allah Subhanahu wa taala. Zaman sekarang tak payah kita guna, sebab zaman telah berubah, bertukar kan. Demikian juga wan na'lani, menggunakan selipar. Ya, zaman dahulu menggunakan selipar yang terbuat daripada kulit kambing, kulit lembu, ya kan. Ada juga yang terbuat daripada kayu, dipanggil trompa. Zaman dahulu. Kalau sekarang, jangan mentang-mentang kita nak mencontoh cara hidup ahli tasawuf zaman dahulu, kita pula menggunakan trompa, datang ke mall. Semua orang bising lah. Orang tengok kita, ini manusia makhluk daripada planet mana nih? Dia tak faham ke? Ya, perubahan zaman. Ya. Apapun yang beliau cerita di sini, yang beliau ceritakan dalam kitab ini, beliau sedang bercerita di zaman beliau beberapa ratus tahun yang lalu. Tak boleh kita bawa 100% apa yang berlaku di zaman dahulu lalu kita praktikkan, kita amalkan zaman sekarang. Ya. Kita kena tengok perubahan zaman. Wa tahriful kalami 'inda mulaqatil awam li alla yamlikunahu. Demikian juga satu di antara gaya hidup, ya, para pengamal tasawuf zaman dahulu, bila mana mereka berjumpa dengan orang awam, mereka akan menukar cara berbicara, cara berbahasa. Kalau berjumpa dengan sesama pengamal tasawuf, mereka menggunakan bahasa-bahasa yang tersusun, ya kan, bahasa-bahasa yang tersusun, yang sopan. Tapi kalau jumpa dengan orang-orang awam, mereka menggunakan bahasa orang awam lah, mengikut keadaan. Ya. Sebab kalau sekiranya kan bahasa-bahasa orang berpendidikan tinggi, ketika mana berjumpa dengan orang awam, maka orang awam itu akan mengejar mereka, akan menyibukkan mereka daripada Allah Subhanahu wa taala. Sehingga mereka bila mana jumpa dengan orang awam, dia orang guna bahasa awam, bahasa kampung. Jumpa dengan orang yang berpendidikan, dia orang guna bahasa-bahasa yang ilmiah dan lain sebagainya. Ya. فإذا تمكن وأراد الخروج لتمام السلوك فلا يخرج من الجميع بل يترك عليه شيئا ليكون بين هذا وهذا. Dan bila mana dia telah kukuh dalam ma'rifah dan cinta kepada Allah Subhanahu wa taala, dan dia ingin keluar daripada perjalanan kerohanian itu sebab dah sampai dah, ya, maka janganlah dia keluar daripada kedua-dua maqam tersebut kecuali dengan cara yang berlahan, sedikit demi sedikit, kurangkan sedikit demi sedikit. Ya, kalau zaman dahulu para sufi itu menggunakan tongkat dan dia ingin keluar daripada tanda-tanda kesufian itu sebab dia telah sampai kepada penghujung perjalanan kerohanian, maka dia kena mengurangkan atau menanggalkan tanda-tanda kesufian itu sedikit demi sedikit agar keseimbangan berlaku pada dirinya. Wala yanzi'u dzalika bil sabata lahu fihi, dan tidaklah seseorang menanggalkan seluruh atribut atau tanda-tanda kesufian itu kecuali seseorang yang tidak mempunyai keteguhan pada dirinya. Ya. Mungkin dia menanggalkan atau meninggalkan tanda-tanda kesufian itu sebab dia bosan, ataupun sebab dia ingin keluar daripada perjalanan kerohanian itu secara keseluruhan dan tidak mau meneruskan perjalanan, dan itu adalah sesuatu yang sangat buruk, ya, dalam pandangan para ulama. Ya. Dan untuk keluar daripada atau untuk menanggalkan tanda-tanda kesufian pada diri seseorang setelah sampai kepada tujuan perjalanan kerohanian ini, kena mengikut isyarat syekh. Ya, syekh akan bagi isyarat, oh kamu dah sampai kepada tujuan perjalanan rohani kamu kena tanggalkan, kena lepaskan satu demi satu tanda-tanda tanda-tanda yang melekat pada diri kamu ketika kamu sedang mencari, sedang melakukan pengembaraan, pencarian cinta dan ma'rifah kepada Allah Subhanahu wa taala, sedikit demi sedikit. Ya, nanti akan dibagi tahu oleh Syekh, ya, agar tidak menimbulkan fitnah. Sebab kalau sekiranya seorang itu menanggalkan tanda-tanda kesufian 100%, misal yang dahulunya sebelum itu dia rajin menggunakan jubah, membawa tasbih,
menggunakan tongkat misal, lalu kemudian berpakaian yang bertambal-tambal, tiba-tiba dia bertukar menjadi pakaian yang mewah, tidak menggunakan tongkat, tidak membawa tasbih, akan menimbulkan fitnah di tengah masyarakat. Ya, jadi untuk merubah atau menukar penampilan itu kita kena lakukan secara bertahap, secara berperingkat, sedikit demi sedikit. Seperti halnya seseorang yang ingin menggunakan sorban, ya, menggunakan jubah, menggunakan tongkat dan tasbih, dia kena buat sedikit demi sedikit. Kalau sekiranya dia buat sekali misalkan, sekaligus, mula-mula dia tak pernah guna jubah, tak pernah sentuh tasbih, tak pernah guna sorban, tak pernah menggunakan tongkat, tiba-tiba dia muncul di tengah-tengah masyarakat, berubah penampilan dia, menggunakan jubah kebesaran, menggunakan sorban, menggunakan tongkat, menggunakan tasbih, menggunakan dan lain sebagainya, akan menimbulkan fitnah. Jadi perubahan penampilan pada diri kita itu kita kena ubah sedikit demi sedikit. Tak boleh seketika itu juga, agar tidak menimbulkan fitnah. Sebab menimbulkan fitnah di tengah masyarakat ya, adalah sesuatu yang sangat dibenci oleh syariat. Allahu Akbar. Ya. Itulah beberapa nasihat daripada Sayyidi Al-Imam Al-Arif Billah Muhammad bin Ahmad Al-Buzaidi yang pada kitab ini, pada kitab Al-Adabul Mardiyah li Sadiki Tariqi Sufiyah. Semoga bermanfaat bagi diri kita dan boleh kita amalkan mengikut zaman dan keperluan kita. Allahumma amin. Cukup sekian perjumpaan kita pada pagi yang penuh berkat ini. Semoga bermanfaat dan semoga kita istiqamah dalam kebaikan. Allahumma amin. Wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim 'adada ma wasi'ahu 'ilmullah. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.